Es que hagamos zoom. Kau nak minta tolong aku? Eh, ampam tu kau ni. Kau tengah buat hal tu. Aku buta lagi ni. Tak cantik kau macam. Aku ni lah. Okay, kita cover. Tuh, mungkin ni depan. Kali balik. Tahu kan you? Gila bapak mereka ni. Celuk kepala. Ah, macam-macam lah. Dah basah, basah dah. Kau nak naik payah? Judul kamera ni dah lama dah menang di sini. Kuh, dah lama. Dah 1 minit lah. Babon cuba kali kedua. Kali pertama tak berjaya. Tu. Barau. Bosok. Bosok. Barau. Ui. Bosok. Confirm. Let's go. 2.4. Woohoo! Woohoo! Kalau ni tag tu dekat JPMC. Woohoo! Ha. Ingatkan taman rupanya sebab badung keluar. Sebab dia kau sangat lagi. Hujung mata tak bengkok kau. Oh, gila. Lupa hati. Lupa, hari ni berapa ribu lagi? Don't believe it! Don't believe it! 5? 25 ribu lagi. Okay, pada. Jump frog pada. Okay, cun. Tiki frog. Okay, ambil gambar. Ambil video.